Assalamualaikum. Selamat pagi. Apa khabar semua anak-anak cikgu? Okey, cikgu harap semuanya sihat. Okey, dan bersedia untuk belajar lagi pada hari ini. Untuk hari ini, kita teruskan dengan slot bahasa Inggeris. Okey, sebelum itu, seperti biasa, kita akan menyanyikan lagu hari. Okey, awak nampak belakang ni cikgu dah tulis, tapi hari apa? Okey, semalam Isnin. Dalam seminggu ada 7 hari. Isnin, Selasa. Pandai, very good. Jadi lepas hari Isnin, hari Selasa. Jadi hari ini hari apa? Hari ini hari Selasa. Dalam bahasa Inggeris, Isnin, Monday. Isnin, Monday. Selasa, Tuesday. Very good. Say lagi, Selasa, Tuesday. So, what day is today? Today is Tuesday. Say lagi, cikgu tanya awak. What day is today? Today is Tuesday. Very good. Jadi, hari ini hari Selasa. Today is Tuesday. Jadi, untuk hari ini, kita akan belajar slot bahasa Inggeris, okey, tentang simple sentence. Okey, simple sentence. Awak ingat lagi tak minggu lepas kita dah belajar kan? An apple. This is an apple. A ball. This is a ball. Betul? A cat. This is a cat. Jadi hari ini kita akan sambung. Kita akan sambung dan kita akan ulang kaji apa yang telah kita belajar pada minggu lepas. Boleh? Jadi, cikgu akan lekatkan beberapa gambar di belakang dan kita akan jumpa selepas ini. Baiklah anak-anak, kita sambung. Seperti yang cikgu cakap tadi, cikgu akan letakkan dulu beberapa gambar, okey, dan kita akan ulang kaji. Ulang kaji apakah nama gambar di belakang dan barulah kita akan bina ayat. Boleh? Okey, kita tengok gambar yang pertama. Okey. Itik, yes, itik. Tapi dalam bahasa Inggeris, apa dia dalam apa itik dalam bahasa Inggeris? Duck, very good. So this is a duck. What is this? This is a duck. Cikgu tanya awak, what is this? Awak kena jawab, this is a duck. Okey, sama juga untuk gambar yang lain, boleh? Okey, sekali cikgu tanya, what is this? This is a duck. Very good. Okey, sekarang cikgu akan tunjukkan duck. Duck. Jadi, yang mana satukah nama duck? Yang atas atau yang bawah? Ting-ting-ting. Jadi, duck. Okey, duck. Ini ialah duck. Okey, cikgu akan lekatkan dulu supaya awak nampak. Okey, duck. Boleh? Okey, sekarang yang kedua. Telur. Very good. Telur dalam bahasa Inggeris. Egg. Very good. Egg. Jadi, cikgu tanya awak, what is this? Jangan lupa, this is an egg. Kenapa an egg? Okey, kita tengok dulu nama. Okey, yang mana satu? Egg. Yang atas ataupun yang bawah? Egg. Yang atas. E-G. G. Okey, egg. E. Huruf vokal ada 5. A, E, I, O, U. E. E ialah vokal. Minggu lepas cikgu ajar kalau vokal kita guna an. So, what is this? This is an egg. Very good. An egg. Okey. Sekarang gambar yang ketiga. The third picture. Elephant. Very good. Elephant. Jadi, elephant. Yang mana satu? Yang atas atau yang bawah? Yang mana satu? Awak nampak tak ni? Yang atas ataupun yang bawah? Elephant. Very good. Yang atas. Okey. Elephant. Nama dia pun huruf E. Kalau huruf E, what is this? This is an elephant. Okey, sekarang hadiah. Ha, hadiah apa dalam bahasa Inggeris? Mula dengan G. Gift. Okey, ikut cikgu.
Give. Give. What is this? This is a gift. Sekali lagi, what is this? This is a gift. Sekali lagi Syuk tanya, what is this? Gift. This is a gift. Very good. Okay, gift. Gift. Jadi, yang mana satukah nama untuk gift? Yang atas ataupun yang bawah? Okey, yang mana satu? Yang atas ataupun yang bawah? G, gift. Jadi, yang bawah ni tadi. Okey, jadi cikgu lekat. Ini nama untuk gift, hadiah. Boleh? Okey, ada empat lagi gambar. Seterusnya. Ha, bukan kepala, bukan rambut. Kalau perempuan, dalam bahasa Inggeris apa? Very good, girl. Awak dah tahu, girl. Jadi, what is this? This is a girl. What is this? This is a girl. Jadi, yang mana satu? Atas ataupun bawah? G. G, ya? Girl. Okay, this is a girl. Kita dah belajar dah yang ni di dalam kelas. Apa yang cikgu buat sekarang ialah kita cuma mengulang kaji supaya awak tidak lupa. Baiklah, seterusnya. Okay, yang ni dulu. Flower. Very good. Awak tahu ini ialah flower. So, what is this? This is a flower. Flower. This is a flower. Jadi, yang mana? Yang atas ataupun yang bawah? Flower. Flower. Very good. Yang atas. F. F, ha? Flower. Okay. Cikgu lekat. Saya lagi cikgu tanya. What is this? This is a flower. Saya lagi, what is this? Very good. Okay. Seterusnya. Frog. Pandai. Frog. So, what is this? This is a frog. Frog. Sama dengan flower. Jadi, dia mula dengan huruf F. Jawapannya atas ataupun bawah. Bagus. Frog. Yang bawah tadi. Okey. Frog. Dan akhir sekali, dadu. Dalam bahasa Inggeris, dies. Apa dia? Dies. Ulang dari rumah. Dies. Sebut dari rumah. Dies. So, what is this? This is a dies. Saya lagi, what is this? This is a dies. Dies. Okay. Dies ialah apa? Dadu. Okay, sekarang dah habis. Kita dah habis letak nama. Cikgu tanya dan awak jawab dari rumah. Boleh? Okay. What is this? This is a dice. What is this? This is a frog. Very good. What is this? This is a very good flower. What is this? An elephant. Jangan lupa an elephant sebab huruf E. Okay. What is this? This is a gift. Very good. What is this? Girl. This is a girl. Very good. What is this? This is an egg. Very good. Egg. Very good. Okay. What is this? This is a duck. Again, what is this? This is a duck. Okay. Jadi, awak dah kenal gambar, dah kenal mana satu perkataan. Kita teruskan slot selepas ini dengan membina ayat. Okay. Jadi, kita jumpa selepas ini. Okey, anak-anak kita sambung. Okey, seperti awak nampak tak sekarang ni, kita akan membaca ayat sama seperti minggu lepas. Okey, sama seperti minggu lepas dan kita mengulang kaji. Boleh? Okey, sekarang kita mulakan. Gambar yang pertama. The first picture. What is this? Tadi kita dah baca. So, flower. Yang mana satu? Flower. Atas atau bawah? Flower. Flower.
Okey, yang ini. So, very good. Ini ialah jawapan dia. So, yang kita letak di tepi. Flower. Okey, semua orang sebut. Awak ulang selepas cikgu. Okey. Flower. Again, flower. Jadi, kita pun boleh letak jawapan dia di sini. A. A ni ialah a. Okey. A flower. Again. A flower. This is a flower. Boleh? Boleh? Okey, saya lagi. Flower. Flower. A flower. A flower. This is a flower. Saya lagi. This is a flower. Very good. Okey, kita ke gambar yang seterusnya. Dice. Very good. Okey, dice. Atas atau bawah? Dice. Dice. Yang bawah. Very good. Jadi, kita ambil nama dia dice. Okey? Dice. Semua orang sebut dice. Okey, so a dice. Okey, saya lagi. A dice. A dice. This is a dice. Very good. So, kita letak. Okey, boleh kita baca bersama-sama? Okey, ready? Cikgu dulu, awak mesti ulang dari rumah. Okey. Dice. Dice. A dice. A dice. This is a dice. This is a dice. Okey, boleh? Flower, dice. Kita akan kembali dengan lagi dua ayat untuk dua lagi nama objek. Okey, anak-anak, kita sambung. Kita sambung lagi dua. Tadi, flower dengan dice. Okey, now, elephant and frog. Very good. Elephant and frog. So, elephant. Elephant. Atas atau bawah yang tadi kita dah buat? Very good. Nama dia yang bawah. So, elephant. Okey, yang ni kita buang. Elephant. Semua orang sebut. Elephant. Okey. And elephant. Okey. Kenapa kita guna and? Why? Kenapa? Sebab huruf vokal. Sebab huruf vokal. Minggu lepas cikgu dah ajar kan? Okey, jom kita baca sama. Sama. Okey. Elephant. An elephant. This is an elephant. Again, elephant. An elephant. This is an elephant. Very good. Okey. Frog. Good. So, frog. Frog. Atas ataupun bawah? Frog. Very good. Yang atas. Pandai. Sebab tadi kita dah buat kan? So, frog. Ini pun frog. Jadi, cikgu lekat. Siap-siap. Okay. Frog. Frog. A frog. A frog. This is a frog. Saya lagi. This is a frog. Boleh? Okey, kita kembali dengan lagi dua objek selepas ini. Okey, anak-anak. Tadi kita dah buat empat. Sekarang kita buat lagi dua objek. Boleh? Okey, now. Telur. Tadi kita dah belajar telur apa? Egg. Very good. So, egg. Egg. Which one? Yang atas ataupun yang bawah? Egg. E. Very good. Jadi, kalau E ialah huruf vokal. Kalau huruf vokal, N. Okey, semua orang, anak-anak semua di rumah, ulang. Boleh, ya? Okey. Egg. Egg. An egg. An egg. This is
saya lagi. This is an egg. Okey, boleh kita ulang? Egg. Egg. An egg. This is an egg. Good. Okay, now. Duck. Pandai. Okay, so duck. Duck. Atas atau bawah? Duck. Yang atas. Okay. Ini. So, a duck. A duck. Okay, so a duck. This is a duck. This is a duck. Balik pula. Okay. Again. Duck. Duck. A duck. A duck. This is a duck. Again. This is a duck. Very good. Okay. Kita teruskan dengan lagi dua gambar kita yang terakhir selepas ini. Okey anak-anak, dua gambar yang terakhir. Okey. Girl, very good. Girl. Jadi yang mana satu, atas atau bawah? Girl. Yang atas. Okey. So yang ni kita buang. Girl, apa? Girl. A girl. So, kecil gula katkan. A girl. This is a girl. Jom kita baca sama-sama. Girl. Girl. A girl. A girl. This is a girl. This is a girl. Very good. Okay, gambar yang terakhir. The last picture. Gift. Very good. Gift. So, gift. Gift. Yang atas. Okay. So, give. A gift. This is a gift. Again. Gift. Gift. A gift. A gift. This is a gift. Again, this is a gift. Okay, boleh semua dah selesai. Kita baca 8 ayat mudah bersama dengan 8 nama gambar. Okay, ini hanyalah ulang kaji. Cikgu akan terangkan cara untuk awak selesaikan lembaran selepas ini. Dan kepada yang menonton, terima kasih. Assalamualaikum.